Negeri Sarawak, Kelantan dan Selangor masih menunjukkan penggunaan katil bukan ICU dan katil ICU melebihi 60%. Pulau Pinang dan Perak masih menunjukkan paras penggunaan katil melebihi 50%. Jika dilihat pada graf jumlah kemasukan pesakit ke COVID-19 ke hospital awam dan PKRC awam, bagi zon tengah iaitu Selangor, Wilayah Persekutuan dan juga Putrajaya telah mula menunjukkan tren meningkat selepas kebenaran merentas negeri diberikan pada 11 Oktober 2021. Saya ulangi, kemasukan pesakit COVID-19 ke hospital awam dan pusat kuarantin dan rawatan COVID awam bagi zon tengah iaitu Selangor, Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur dan Putrajaya mula menunjukkan tren meningkat selepas kebenaran merentas negeri dibenarkan pada 11 Oktober. Situasi yang serupa dilihat bagi negeri Sarawak, terutamanya bagi pesakit kategori 3, 4 dan 5 selepas kebenaran rentas daerah dan negeri diberikan.